Sekarang ini pelbagai inisiatif telah dilaksanakan oleh kerajaan mm -hmm. untuk membantu masyarakat kita yang terjejas akibat pandemik COVID-19 ini. Dan salah satunya program di bawah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat iaitu program Kembara Prihatin, Prihatin Negara. Dan di studio pagi ini kita nak tanyakan bagaimana perkembangannya selepas dimulakan 1 November 2020 uh, 20 dahulu. Uh, Puan Fatimah Zuraida Salih, Timbalan Ketua Pengarah Operasi uh, Jabatan Kebajikan Masyarakat. Terima kasih kerana sudah bersama kami. Selamat Jadi dua bulan ini kita nak recap balik macam mana mulanya kemara prihati negara dan nak lagi empat hari kita nak melabuhkan tirai untuk 2020. Betul. Bagaimana perjalanan program jerayawara di stakat? Okey, alhamdulillah program telah dilancarkan pada 1 November oleh Yang Berhormat Menteri sendiri Yang Berhormat Datuk Seri Dr Mahathir dan sebenarnya inisiatif program ini pada 1 November itu adalah dicetuskan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri. Hmm. Ya Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita terkesan dengan rakyat yang terjejas semasa pandemik COVID-19 baru-baru ini maka daripada situlah kita duduk berbincang tercetusnya idea uh, kembara prihati negara. Jadi kembara prihati negara membawa tema bermula pada 1 November hari itu ialah tautan sepakat membantu rakyat. Mm -hmm. uh, apa maksud tautan sepakat tu kan? Uh, tautan sepakat maknanya dalam konteks kita kebajikan tanggungjawab bersama ya macam yang amat berhormat Perdana Menteri sering war Warwarkan bahawa kita rakyat Malaysia yang harus bersatu padu dalam membantu mereka yang memerlukan. Jadi kita mengalu-alukan apa saja sumbangan dan juga kerjasama semua pihak untuk membantu rakyat. Mm -hmm. Baik uh, berbalik pada soalan tadi, apa yang dah berlaku ya mm -hmm. uh, sejak 1 November sehinggalah kepada 20 hari ini 28 ya, kita uh, telah pun menyantuni hampir ribu oh. klien di bawah sana ya. Mm -hmm. uh, termasuklah pelbagai uh, program yang kita laksanakan dan program yang telah kita buat, kita turun padang bersama-sama uh, dengan rakyat untuk melihat dan juga meninjau apa sebenarnya keperluan yang rakyat ...perlukan dalam tempoh ini. So kita dah ada lebih kurang dalam 357 hmm. program yang kita laksanakan. Kalau mungkin saya boleh sebut sikit bahawa bagaimana kita bergerak ya dalam tempoh itu. Kita bergerak bersama dengan kenderaan uh, kita yang membawa bekalan-bekalan makanan dan juga kita membuka kaunter aduan hmm. di tempat-tempat yang telah kita kenal pasti hmm. yang memerlukan uh, apa nama ni uh, perkhidmatan kita. So dari situ kita akan uh, buka kaunter kita bersama dengan agensi lain juga ya ni menawar. Uh, maknanya ada pihak-pihak lain yang bersama dengan kita. Contoh saya bawa ke sini adalah Jabatan Tenaga Kerja. Kita kita faham dalam keadaan sekarang ramai yang terkesan, yang hilang pekerjaan kan. Mm -hmm. Jadi salah satu aktiviti yang kita fikirkan bersesuaian pada masa ini adalah menawarkan peluang pekerjaan kepada mereka yang memerlukan. Jadi uh, Jabatan Tenaga Kerja akan uh, mendaftar klien ataupun uh, rakyat yang memerlukan itu dan kemudian dibuat sesuai padan. Jadi dalam konteks JKM kita akan menyusul balik apakah bantuan-bantuan uh, itu telah pun sampai, pekerjaan yang sesuai itu telah pun dilaksanakan ataupun bagaimana. Hmm. Sekiranya ada permasalahan yang timbul daripada pelbagai isu-isu sosial, kita akan bantu dan santuni. Ya, so hmm. Setakat ini dalam tempoh dua bulan, Alhamdulillah 50,000 orang telah pun uh, kita santuni dan kita dekat dengan mereka dan pada masa yang sama kita mengharapkan lebih ramai lagi mereka untuk bersama-sama dengan kita dalam menjayakan misi kita untuk membantu mereka yang memerlukan. Hmm, saya tertarik dengan temanya, Tautan Sepakat Membantu Rakyat. Mungkin boleh kongsikan apa antara agensi-agensi kerajaan yang terlibat dalam menjayakan program ini? Okey. Banyak agensi ya uh namo pun tautan sepakat mm -hmm. ya kita agensi yang ditubuhkan oleh kerajaan ini memang niatnya adalah membantu rakyat apatah lagi dalam keadaan sekarang ini jadi uh, apa yang yang nak dijelaskan di sini adalah agensi-agensi terlibat terutama pertama sekali adalah agensi di bawah Kementerian Wanita iaitu uh, pertamanya adalah uh, Ehsan Kebajikan Negara yang turun bersama dengan CKM. Begitu juga dengan Jabatan Pembangunan Wanita. Kita ada isu program-program khusus ya. Contohnya keusahawanan kepada wanita, bagaimana nak memperkasakan wanita dalam keadaan sekarang. Begitu juga dengan Lembaga Pembangunan Penduduk Keluarga Negara. Kita membantu menyelesaikan isu-isu yang berkaitan dengan ke, apa nama ni perihal keluarga sebab kita tengok banyak kan masa PKP ni pelbagai isu diketengahkan oleh masyarakat kepada kita dan menjadi topik-topik utama. Dan juga juga saya nak berkongsi di sini ya uh, apabila kita turun dalam keadaan ini kita menyantuni banyak kes-kes yang sangat dekat di hati kita. Ya. Contohnya dalam keadaan pandemik bagaimana uh, yang kita pergi itu ada satu keluarga uh, kita dapati berada di dalam sebuah rumah yang yang tersegam indah tetapi di dalamnya tu adalah mereka yang terkesan dengan pandemik Covid apabila ada kes di dalamnya yang uh, ketua keluarga yang bertanggungjawab itu didapati kemurungan apabila dibuang kerja hmm. Hmm. dan terpaksa pula menyara ibu hmm. yang sedang sakit dan pada masa yang sama terdapat juga keluarga yang mengharapkan bantuan hmm. jadi keadaan itu mendatangkan satu orang kata kestabilan dari segi keluarga dan juga sosial jadi ini yang kita bantu supaya mereka pulih begitu juga dengan keadaan uh, satu kes juga yang saya boleh kongsi di sini bagaimana seorang wanita dalam keadaan pandemik terpaksa berhadapan dengan krisis apabila dia diberhentikan kerja dan kemudian yang menyedihkan lagi ditinggalkan oleh suami dan terpaksa menanggung enam orang anak. Jadi bagaimana situasi itu perlu kita tangani. Ini bukan terletak di bawah Jabatan Kebajikan Masyarakat atau Kementerian Wanita saja, Tetapi kita perlu melihat lebih luas. Jadi sebab itulah kita bawa Kementerian Sumber Manusia, kita bawa Kementerian Komunikasi untuk mewar-warkan apa saja program-programnya bertempatan dan persesuaian. Kita juga berusaha dengan Jabatan Tenaga Kerja untuk memberikan pekerjaan-pekerjaan sesuai kepada mereka. Jadi dalam konteks ini, kita mengharapkan pelbagai lagi uh, kerjasama uh, agensi yang akan bersama sama, sama dengan kita. Dan nah, pada masa yang sama juga syukur, uh, saya highlightkan di sini, ketengahkan di sini bahawa sumbangan korporat juga kita alurkan. Ya. ya, kerana kita tahu bahawa mereka menjadi sumber ya bagaimana untuk uh, sumber yang ada itu kekayaan ataupun uh, kesejahteraan yang mereka miliki boleh dikongsi bersama ya. ya dengan kita. Jadi ini kita harapkan dan setakat ini pun banyak satu-satu uh, korporat yang telah bersama dengan kita. Ya, itu juga ya? Berikan pelepasan cukai untuk mereka sebenarnya betul betul kalau buat kerja-kerja mm -mm. uh, ke -kerja kan, yeah. uh, JKM ni portfolio begitu banyak tak okey je vois kanak -kan. jadi skop itu terlalu besar jadi dalam kembar bagaimana mengadakan program kembara seperti ini uh, satu bagaimana untuk mereka mendapat akses yang lebih mudah yeah. untuk mengetahui lebih lanjut tentang program nak nak uh, memohon sebagainya dan uh, bagaimana setiap kali acara itu diadakan Baik. dapat dipastikan Dapat dipastikan ia sampai kepada pihak yang sepatutnya. Ya, okay. okey. Uh, program namun pengembara perhatian negara, kita turun dekat dengan rakyat. Ya, kita turun bersama-sama dengan rakyat. Kalau dulu, rakyat terpaksa pergi ke pejabat. Tapi dalam keadaan sekarang, kita perlu dekat dengan rakyat, kita bawa turun kepada mereka. Ya, uh, Sebab itulah kita nama kembara prihatin negara. Dalam konteks ini, tempat-tempat yang kita pergi, lokasi-lokasi yang kita tuju adalah tempat yang tumpuan ramai. Uh -huh. Ya, Seperti uh, kita ada pasar kita pergi ke pasar-pasar, kita pergi ke uh, pusat komuniti, kita pergi ke perumahan-perumahan awam ya supaya rakyat itu boleh me menyalurkan bantuan ataupun uh, rakyat boleh memohon bantuan kepada kita dengan lebih dekat. Jadi bagaimana kita nak pastikan bantuan itu sampai? Sama sekali Jabatan Kebajikan Masyarakat kita ada di 108 buah daerah. Maknanya hmm. semua tempat kita ada. Hmm. So pegawai-pegawai JKM insyaAllah mereka akan turun untuk menyantuni klien-klien ini ya. ataupun mereka yang memerlukan. Dan kita ada pelaporannya, kita ada perikodannya hmm. dan hmm. kita uh, setiap apa yang kita buat itu mestilah melalui proses-proses uh, dan prosedur-prosedur yang tentu. Jadi dengan itu kita dapat pastikanlah siapa yang kita bantu, capai atau tidak, hmm. itu lebih jelas dan pada masa yang sama juga, saya nak uh, nyatakan di sini bahawa Uh, penglibatan pemimpin-pemimpin masyarakat juga sangat penting ya. untuk membantu kita ya uh, sebagai mata dan telinga kepada kita dalam menyampaikan maklumat dan juga perkhidmatan yang telah kita sediakan. Dan kita sedia maklum uh, Jabatan Kebajikan Masyarakat sebelum ya. ini mempunyai daftar senarai masyarakat yang memerlukan bantuan Betul. dan juga pemantauan di bawah Jabatan Ke Kebajikan Masyarakat dan ya. kita tahu dalam tempoh pandemik COVID-19 jumlah yang memerlukan bantuan tersebut semakin meningkat Betul. dan seperti yang puan nyatakan tadi pelbagai situasi telah di, di hadapi sepanjang turun padang tersebut. Jadi Betul. bagaimana untuk kita membantu mereka adalah adakah mereka memerlukan bantuan berkala daripada pihak jabatan kebajikan masyarakat? Baik, eh uh, yang baik ya. Hmm. Kita dah dengar kerajaan dah umumkan kenaikan pendapatan garis kemiskinan daripada 980 kepada 2208 hmm. dan di peringkat jabatan dan kementerian sendiri kita menjangkakan pertambahan inti tiga kali ganda. Ya, daripada yang asal dan dalam konteks ini kita memang memerlukan kepada komitmen yang jitu dan padu hmm. daripada pegawai kebajikan wajibkan masyarakat sebab permohonan makin bertambah uh -huh. ya. dan dalam konteks ini kita benar-benar mengharapkan kerjasama juga daripada pihak-pihak uh -huh. uh, lain seperti sukarelawan juga untuk membantu mengesan kes-kes dan menyantuni kes-kes ini yeah. dan kita juga berterima kasih kepada kerajaan yang telah meluluskan uh, di bawah program My Step Baru dalam Belanjawan uh -huh. untuk uh, membolehkan kita uh, mendapatkan pegawai kontrak lebih kurang 8,000 orang untuk membantu Jabatan. InsyaAllah. Insya jadi mungkin boleh kongsikan juga bagaimana uh, masyarakat di luar sana boleh mengetahui info lebih lanjut berkenaan program yang cukup baik ini. Alright, baik di Lamang sesawang sudah ada ya uh, tentang uh, program kembara prihati negara begitu juga dengan media-media uh, sosial media di Facebook kami di Twitter uh, JKM ya begitu juga di Instagram ya semua boleh uh, dilayar. dan kami juga menjalankan kerjasama dengan jabatan penerangan yeah. ya untuk menyebar luas informasi ini mm -hmm. so, insyaallah dengan perkara ini dengan uh, apa nama ni perhimpunan perhimpunan yang kita sediakan saluran-saluran yang sediakan dapat di uh, apa nama ni di di ungkata di diketahui ya oleh oleh um, masyarakat di luar sana. Jadi saluran ini memang luas ya. So tida, pada saya tidak ada isu untuk rakyat mengetahui dan kita akan terus mewarwarkan program ini dari semasa ke semasa insyaallah. Hmm, dan right. pastinya untuk kembali ini semakin hmm. uh, jauh program ini pergi semakin banyak penambahbaikan dan juga penghalusan dilakukan. Um, bagi puan sendiri apa yang Puan ethical secara personal yang yang perlu teruja untuk meneruskan <laughs> untuk tahun 2021 ni pula? Okey, kalau kita ikut uh, sasaran dalam kemarau pihak hatinya, ialah satu juta orang, ya, yeah. ya yeah, satu juta orang. So, kita kata misi ini adalah misi mustahil atau tidak? Tapi hmm. pada hakikatnya di peringkat jabatan di Kementerian, misi ini bukan misi yang mustahil. Ya yeah, yeah. sebab kita tahu rakyat ramai yang memerlukan dalam konteks nak. Masuk ke tahun 2021 hmm. sudah pasti apa yang kami inginkan ya di peringkat Jabatan Kebajikan Masyarakat dan juga Kementerian Wanita sendiri inginkan adalah lebih ramai rakyat yang kita boleh santuni. Yeah. Hmm. Ya, lebih ramai rakyat yang kita boleh eh uh, berikan perkhidmatan yang terbaik. Kalau boleh kita nak kurangkan uh, apa namanya masalah-masalah yang dihadapi oleh mereka. Ini yang yang hasrat kita yang utama ya. Hmm. Kalau data sekarang menunjukkan contoh ya kes-kes uh, yang memerlukan bantuan seramai ribu orang ya dengan uh, peratusan atau jumlah itu pada tahun hadapan bila ramai lagi kami bantu mungkin ramai yang boleh keluar daripada kepompong kemiskinan ya. itu ya, itu ya. harapan kita ya sebab bantuan ini mungkin kita boleh sebarkan lagi kepada orang Baik. lain ya betul itulah harapannya cukup murni sekali kita harapkan semoga semuanya berjalan dengan lancar sesuai dengan namanya kembara prihatin, prihatin. negara ya. dan kerajaan kita sememangnya prihatin dalam membantu masyarakat kita yang terjejas akibat uh, pandemik COVID-19. Yes, Jadi yes, terima kasih industrial. kepada Sama -sama. Uh, puan Fatimah Zuraidah Saleh Timbalan Ketua Pengarah Operasi Jabatan Kebajikan Masyarakat. Sama-sama.